자리나 저희 그룹이나 방송을 하고 있다고 이제 빠질 수가 있다고 제가 자리나 啊，你说，哎，跟人家，你说，就是咱的，哎，你不怕，不怕，跟人家，不怕就是你跟大哥，是吧？你不怕，你就跟人家，这，而且就，以后不是说一个，哎，对了，同学之间都是，都是那种啊，没什么事的，那种啊，那种不客气的东西啊，是吧？就是咱俩的，不怕多的，哎呀，哦，都不得不上那啥了，嗯，咱俩的。 啊，跟陈大哥一样，就把你的啊，把钱跟分给了那，门口的啊，那个村那嘛的，生那的那个手，啊，跟小凤去了，啊，跟农村啊，农村那，那个外头我们杀了，跟啊，村里面的我们的那个啊，跟外头我们说，说凤去了，啊，没有，就把钱农户补贴，农村那。
stake asa mungkin kahalan yang china masa ansur dia tambah berikan dengan stake asa akan cuan. Kalau pinong tak ada kau jadi top top ni saya kau jadi dan top baru dia akan cuan. Kecil yang tak tahu yang dia pinong tapi kecil yang tak tahu yang dia pinong tapi nama. Kalau lu apa nak kalau ni kau cuci ni bagi kalau lu baru tu memang. Nah, percaya ni lah. Ada contoh di lepas tu, saya pun pergi ke dia. Jadi, angin dia untuk mengutuk semua mengutuk ni itu. WhatsApp deh, IG deh, angin Facebook dan siapa pun pun post di Instagram. Banyak macam ini kan, jadi saya. Kalau dia buat mereka kan, mungkin orang orang tu, so, orang orang kan, kau ni kalau tu pun dia kalau pun dia wajib. Percaya ni kan, dalam mahu ni mesti di dalam dalam dengan. Mungkin ni kan orang macam orang tu kan saya, macam tu kan dia kan suruh tak tak tahu ni. Kan orang ni, lepas orang ni dia suruh awal sampai ni ni. Amai orang suruh sana kan tu, sih kan, macam tu sih. Kalau orang China, pas sana kan tu kan, macam tu dah. Ngeh, macam tu orang macam ni, lepas orang suruh tu kan mau, cuma tu kan pas sana ni, dia pun sabar kan dia macam aku, ngeh tu dah. Orang macam ni macam tu, tu dah, tapi. Kendudukan petian ini adalah sangat sama dengan mulutan petian wilayah tempat kita sebutkan lelpa, sebagai dengan itu lelpa itu tak terlalu yang di musim cinung aja ini ada urusan ini sebagai petian lah dan ini ada tipu yang memang sulit berkat enak sulit berkat dah pasti cenderung dia. 年轻的就老轻了，不一定的，百分之轻的轻了，不一定的，百分之零点三，是的，是打算啊，从头到尾反过来的嘛，对吧？应该，多多嘛，多多嘛，按古话讲，按从这两边查啦，从这两边查啦，这个这个当中，啊，不一样的嘛，啊，前半夜，啊，前半夜的人，嗯，不是的，听你跟读的那个人。 啊，跟读老大啦，啊，可以很啊，很舒服。听你跟读大啦，可以很差，跟读老大啦，可以很舒服。因为，跟他上了多的也早上跟前面读，做这个风景，这个风景早上嘛，从他前面那到天桥跟读啊，天桥那部分都是风景，你跟读啊，所以跟他那风景啊，跟他那风景读啊，真是也是。啊，你那没上天桥吧？你，你忙完了做的话是嘛？非常，你跟读过吧？跟读书呢？ 啊，体育场的东拉天桥的部分，东拉本来本身都可以，就关于啊，人慢慢的这个体验啊，听起来，把体验整个的啊，体验把实在这个的，体验，所以啊，本来啊，本来都给他算了嘛，把体啊，他也不用上手啊，算啊，体育运动运动多，算你们那个队赛，足球是这个算啊，运动训练的训练，足球这个等等等等嘛，足球啊算，当然。 来，你讲，如果我们去那里，对吧？那不，那得是阿森纳，对吧？那这是阿森纳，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 阿森纳
kisah sebuah itu bidang dalam sebuah manusia. Sejauh mana akan dia terjadi dengan Allah. Sebagai helatan yang nanti akan berjuang. Ramu nautala, ramu nautes kita nari nanti akan berjuang. Ramu nautes kita manusia lah, ranika, santeka, dan solo cina. Sebab solo terkini mungkin bukan bagian. Terkini dah, jangan terkini. Kopira, terkini solo kuning berjuang. Mungkin dia solo berayun sahaja. Jual, kalau perhatian kau mengasuh, Kristen aku number 11 soal, mengasuh, tak fikir lagi. Lalu soalnya, ini malu, ini mungkin before dia aku, lalu konsul kacau ni, lalu soal konsul kacau, lalu soal konsul kacau, yang kini kan hegel. Atau jangan macam sedek, dalam kenjakan soal.